Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. DAP Negeri Sembilan tidak akan lepaskan kerusi kepada BN. Seremban, DAP Negeri Sembilan memberi bayangan yang mereka tidak akan menyerahkan 11 kerusi yang dimenangi pada pilihan raya umum ke-14 kepada Barisan Nasional untuk ditandingi pada pilihan raya negeri nanti. Ia susulan selepas BN Negeri Sembilan yang dilaporkan meminta tambahan 2 kerusi daripada 20 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN yang disandang Pakatan Harapan ketika ini. Pengerusi DAP Negeri Sembilan, Anthony Luke Siufok, berkata, setiap parti berhak menyatakan pandangan dan hasrat mereka, tetapi keputusan akhirnya akan dibuat berdasarkan kepada prinsip yang telah dipersetujui bersama. Prinsip yang telah dipersetujui oleh PH dan Barisan Nasional ialah kerusi penyandang akan kekal kepada parti yang menang. Umpamanya kerusi itu dimenangi BN, tak akan pula kita pergi minta kerusi itu. Ia sudah tentu akan timbulkan masalah kalau kita minta kerusi penyandang. Jika prinsip asas yang dipersetujui, kita hormati, katanya pada sidang akhbar selepas merasmikan pemukim persediaan PRN DAP Negeri Sembilan di sebuah hotel pada Sabtu ini. Beliau yang merupakan setiausaha agung DAP berkata rundingan hanya melibatkan kerusi yang tidak dimenangi oleh PH dan BN seperti mana di 5 negeri lain yang akan menghadapi PRN. Jelasnya jika ada pandangan berlainan dan sebagainya, ia perlu dirujuk kepada pemimpin pusat. Setiap negeri ada perundingan mereka, misalnya Kedah yang kerusinya tak banyak dimenangi oleh BN atau PH, yang mana ia akan dinilai berdasarkan parti mana yang lebih sesuai atau lebih kuat untuk bertanding menentang Perikatan Nasional. Tapi di Negeri Sembilan keadaan agak dinamik kerana semua 36 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN di bawah PH dan BN.